Tidak. I think toy selalu. No, my toys. Ini ada punya. Ada letaknya sini. Go sharing con. Main. Nanti dulu my toys je. No, what inside? My toys adalah pagi. See. Let me see. Close your eyes. Tidak ada. Mama dia punya. Ayo tak. Sana. Thank you, Daddy. Ni. Ucapkan sana. Thank you, Daddy. Are you happy? Sama. Are you happy, Lalo? Halo. Halo. Panggil. Nampak ni. Halo, Daddy, emang panggil. tak dengar dah. Sekejap. Ni, bagi sini. Sampai ni. Dia ambil dia jangan. Oh, jangan. Sedih ya? Tu cocok. Let me see. Duk, dah bila awak sah. Berapa? Macam ni. Bapak. Berapa ni? Oh, dah. Putih. 500. Tapuk dia tu. Dia besar. Main jadi. Main cuba. Aku ni yang terima. Sama tu dia. Macam. Ke main di putih. Dah. Yelah. Ya, tunggu screwdriver dengan Daddy. 5 jom. Macam nak jam dulu tau. Tapi ya sikit ni. Sekali ambil dulu boleh musim banyak. Gua nak video dia cik tu tengah. Mana dia tak ambil. Berjalan kah? Kerja je. Nak pecah lah. Kau yang berhadap saya dengan ni. Kau saya sambung kau ni. Orang tua. Aku jumpa kau kalau mana kau pecah mata kau. Tak isu cepat isu. Ayah nak main ni. Aisyah bukan tadi. Aisyah main dulu Tak boleh. Dia jalan kopi lah bagi macam ni. Tak ya. Letak dulu. Kalau luar ni tak. Buka dah lah. Ayo dulu kali. Baju. Kalau gitu tu. Kalau lagi pas dah sedap main dah sama. Tak ada pusing hati dia tu. Mana dia aja? Bagi dia aja. Mana dia aja? Kau keser. Kan ni. Mana dia aja? Mana dia aja? Ya, illallah. Gerak lah tak aja. Alam. Kami ya. Weh, dia bawa. Bateri remote dia tak ada. Ada dia ke? Reverse. Balik. Wow. Balik gitu. Hilang. It's amazing.
Tu Daddy beli kedai. Tahun mana dah masih kerak ya? Dekat dah. Ya ambil, ya ambil.